Saya pegang kat bawah ni, mulut, hidung, pipi, mata abang semua gerak. Abang tak nampak, nanti abang tengok video. Dekat Fred, zoom nombor 3 Fred. Nombor 3 Fred. Abang mata tu. Ini sarah mata. Nanti abang tengok video. Okey. Patut bila mata rosak, kena repair sarah-sarah dulu. Power abang, 1000. 1000 eh. Tolong ambil cium mata abang ni, Fred. Okey, saya tak mau baca tulisan ni. Boleh tak? Boleh. Nampak clear Farid? Okey, abang baca. Pegang lah. Saya nak abang baca tulisan ni. Boleh tak? Cukup situ. Ha? Boleh. Tak boleh baca? Dekat sikit bang? Boleh? Tak boleh. Ha, macam ni boleh. Boleh? Ha, macam ni boleh. Ha, cuba baca. Spesifikasi penerbangan lita lampu dan kipas. Okey, besar. Terdapat dua jenis sistem pepasangan lita lampu, iaitu lita yang dibumikan dan lita yang tidak dibumikan. Okey. Kurang jengkal. Tiga jari je. Tiga jari. Abang nampak clear ke atau kabur juga? Nampak kabur-kabur tapi boleh baca lah. Kabur-kabur tapi boleh baca? Haa, kalau yang jarak dekat lah. Tak izin bang, saya tengok. Sekarang baca bang eh. Boleh. Okey, 1000 tebal eh. Nampak tu? Tebal thickness dia. 1000. Umur berapa bang? 34. Haa, baru 34. Saya baru 24. Okey, kita cuba rawat lah. Sarah mata eh, bawah ni eh. Different. Muka orang. Okay, boleh relax je, lembut je. Nanti orang tengok balik kat video. Okay, abang nampak tu? Saya pegang kat bawah ni, mulut, hidung, pipi, mata abang semua gerak. Abang tak nampak, nanti abang tengok video. Dekat Fred, zoom nombor 3 Fred. Nombor 3 Fred. Abang mata tu. Ini sarah mata. Nanti abang tengok video. Okay. Patut bila mata rosak, kena repair sarah-sarah dulu. Tapi bila pakai spek, saraf ni macam tu rosak, makin terus rosak. Kalau mata, bila pakai spek, mata pula akan rosak. Sedangkan mata tu, insyaAllah mata tak rosak. Yang rosak saraf dia, kena repair. Baduk, mata gerak. Ni, jadi abang jaga kat sini. Bahagian muka ni kalau boleh jangan jatuh, jangan terantuk. Nanti kalau urut, baru urut kat point yang sekat ni. Saraf abang, berdepan sikit, orang pejam mata macam tidur je. Sampai habis jangan buka mata ya, sampai tidur. Nak tengok saraf abang masih baik ke ataupun dah rosak. Abang nampak apa? Klik-klik. Warna apa yang keluar? Putih lagi. Ya, sekarang apa abang rasa? Masa abang kabur lagi, saya buat tekan, dia kabur. Tapi saya test juga. Apa abang rasa? Ringan tak mata? Ringan. Ok, abang pandang sekeliling. Terang tak? Makin terang. Ambil buku Farid. Kan dia belum lagi tu. Sebab saya baru tekan. Betul. Nanti insyaAllah lepas berapa lama baru dia akan ni. Okey. Sekarang buku baca ni. Tadi dekat tak lagi bang. Jawabannya tak lagi. Okey, cuba dekat sikit. Okey. Spesifikasi penerbangan lita lampu dan kipas. Tiga. Okey. Lagi. Terdapat dua jenis sistem pemasangan lita lampu. Boleh. Terang tak? Makin terang. Tadi lagi better dari tadi lah. Okey, lagi better dari tadi. Sejengkal. Tadi tiga jari je. Ini sejengkal. InsyaAllah abang boleh. Kerja kita training. Abang jauh sikit bang. Abang jangan paksa. Tak boleh tak apa. Jangan paksa. Tak boleh. Okay, relax saja. Okay, sekarang. Tak boleh. Okay, pandang jeling. Pandang jeling relax saja. Pandang lama sikit. Pandang isteri. Pandang, nampak isteri? Nampak tadi. Kabur. Ah, tak apa. Relax saja. Okay, sekarang baca balik. Tak boleh. Tak apa. Sebab saya baru tekan. Farid, bawa abang ni keluar, pergi cek retina, lepas tu kita test lagi sekali. Baca bang. Kita tengok ada kemajuan tak. Okey, pegang bang. Okey, baca. Tak boleh jauh. Terdapat dua, dekat Farid. Terdapat dua jenis sistem pasangan soket alik keluar plug soket, iaitu lita jejari dan lita gelang ring. Sistem gelang menggunakan MCB bersaiz maksima C32. Maksima looping untuk lita gelang tiada had tetapi harus dalam keluasan luas lantai tidak melebihi 100 meter. Farid, lebih sejengkal. Lebih sejengkal, Farid. Tadi tiga jari. Lepas tu bila patah buat sejengkal. Sekarang ni
lebih sejengkal. Okey, abang belakang sikit bang. Okey, boleh baca tak? Yang little gelang ring besar tu dapat baca. Okey. Besar dapat baca. Okey, kecil, cuba baca kecil. Kecil tak dapat you. Cuk. Okey, tak apa. Abang cuba cepat teduh sikit bang. Panas ni. Abang. Macam ni tak boleh you. Ah, macam ni boleh. Terdapat dua jenis sistem perpasangan solar soket. Air keluar, plug soket, okay. Iaitu tadi, okey alhamdulillah. Ada kemajuan yang banyak bang. Daripada tadi tiga jari macam ni. Dekat macam tiga jari. Tadi dekat macam ni, sekarang dah macam ni. Ada kemajuan, alhamdulillah. Nombor flat berapa flat tadi? Nombor plate dalam dua kaki setengah. Dua kaki setengah. Ha. Jom masuk. Okey. Okay, bang. Sana bang. Okey, bang baca nombor plate tu. BQP7333. Ni kata siapa? Saya. Patutlah. Tapi nampak bang. Ha? Nampak. Okey, baca nombor kereta depan tu. Ni. Ha, tak nampak. Okey, depan sikit bang. Okey, sekarang baca. 9988. Okey, Farid. Clear betul? Betul. Sekejap Farid, sini. Berapa? 9988. 9988. Belakang lagi bang. Okay, cukup. Nampak tak? Nampak. Ha? Tak nampak? Depan lagi? Okey, sekarang nampak? Tak. Depan lagi? Nampak? Sekarang? 9988. Clear tak? Boleh nampak lah, tapi tak clear lagi lah. Tak clear? Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 kaki. Tadi berapa Farid? 2 kaki setengah. Tadi 2 kaki setengah. Sekarang 21 kaki. Kang, saya nak abang jalan sampai clear. Selur-selur bang. Ni clear. WSQ. Okey, baca. WSQ 9988. Dekat sini Farid. Tak ingat suara bang ni. Cuba bang. WSQ 9988. Okey, tengok. Betul. Ni clear eh? Okey, dah clear. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.5. Daripada 2.5 sebelum perawatan, sekarang 10.5 dah clear. Alhamdulillah, maksudnya kemajuan ni sangat besar. Apa yang perlu buat hari-hari, abang makan suplemen kita, buat disiplin kita ajar. Hari-hari kita duduk luar macam ni. Nanti banyak kita ajar kan. Alhamdulillah. Okey, kita masuklah.